Tong pai lai lah Fifi. Bagi sampai lah Rihanna. Jangan lari. Lari pada awak. Come on Layla. Baling ke atas kepala Layla. Baling atas kepala. Yes, macam tu. Bagi sampai Alia. Bagi sampai. Hei, hei. Pasal batu kat tu, buat Layla. Badan besar saja. Anak baling pun serupa macam pondan. Lagi sampai. Hei, apa tu? Hei, hei. Hei! Mana kosong belakang mana? Undang belakang. Hei, hei! Dia golek, hang baru pi. Okey, golek bola dah. Okey, ambil. Baling, lompat baling. Undang belakang. Lari belakang. Okey, pi. Bagi sampai. Bagi sampai. Berapa minit lagi? Tengok jam berapa minit lagi? 7 minit lagi. Go. Jangan bagi jatuh. Sambut jangan bagi jatuh. Lok belakang. Lari pun tak sampai line. Lari sampai line belakang. Lari. Sampai line belakang. Undok line belakang. Okay, go. Lompat. Undur belakang, undur belakang. Undur belakang dulu. Woi, woi. Undur belakang dulu. Okay, pergi. Undur belakang. Malu dengan Layla lah. Layla buat elok lah. Setengah minit lagi. Sambut, jangan bagi jatuh. Layla, tangkap, jangan bagi jatuh. Tangan apa tu? Cukup lagi. Okey, 3 minit.